Ahli Parlimen Lahad Datu Datuk Muhammadin Ketapi hari ini mengumumkan keluar bersatu. Muhammadin yang juga ADUN Segama menyatakan beliau kini bergelar wakil rakyat bebas dan setakat ini tidak menyertai mana-mana parti politik. Kerajaan berdepan cabaran dalam membuat polisi susulan kajian semula pelaksanaan subsidi menyeluruh kepada subsidi bersasar. Ketua Ekonomi Mark Ratings Firdaus Rosli berkata M40 merupakan golongan paling terkesan sekiranya subsidi bersasar dilaksanakan. Ratu Terjun Negara Datuk Pandalela Renong terus mengharumkan nama Malaysia selepas meraih pingat gangsa 10 meter platform wanita kejohanan dunia 2022 di Budapest, Hungary pagi ini. Kejayaan itu menyaksikan Pandalela menyamai pencapaiannya pada kejohanan dunia 2015 di Kazan, Rusia dan memperbaiki kedudukan kelima yang diraih pada edisi 2019 di Gwangju, Korea Selatan.